Adakah kena faham bahasa Arab, reti bahasa Arab baru boleh jadi mufti? Ya, kena tahu bahasa Arab. Bak mufti itu sendiri bahasa Arab. Nah, bahasa Melayu kata benda mufti. Memberitahu, memberitahukan itu elang. Orang yang mengeluarkan fatwa. Okey, orang yang berfatwa dipanggil mufti. Faham? Fatwa tu bahasa Arab, bahasa Melayu. Apa tu nak bahasa Arab? Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Sesungguhnya kami turunkan Quran itu Arabiyya. Bahasa Arab. Okey? Batu kalau terjemahan bukan Quran. Faham? Alhamdulillahirabbilalamin. Quran. Segala puji itu bagi Allah Tuhan sekalian alam, bukan Quran. Quran Arabiyyah, bahasa Arab. Hadis Arabiyyah, bahasa Arab. Kalau terjemah bukan hadis, tapi terjemahan. Tak boleh nak i'rab, tak boleh nak. Okey? Jadi kalau tak reti mufti ni, dia syarat nak jadi mufti, dia faqih. Faham? Faqih. Dia faqih ni mana? Faqih ni orang yang mahir dalam ilmu fiqah. Okey? Kalau fiqah dia tak reti, macam mana nak faham fiqah ini? Kena faham alat. Alat-alat ini ilmu memahami selok-belok undang-undang bahasa Arab. Bukan nak faham selok-belok undang-undang bahasa Inggeris. Dia kena apa tu? Kena Arabi. Faham? Bangsa dah apa? Bangsa Melayu. Fasih Arab. Arab bukan fasih Arab takallum. Arab, Arab bacaan. Kerana bacaan kitab itu bacaan. Quran itu bacaan. Hadis itu bacaan. Okey? Kalau kita mengaji kitab Jawi je boleh tak jadi alim? Boleh? Pasal ada kawan dia kata, mudah mengaji kitab Arab, mudah dia jadi alim. Boleh. Bak alim tu benda makna dia. Alim itu allazi muttasifu bil ilmi. Orang yang bersifat dengan ada pengetahuan. Jadi dia mengaji kita apa pun dia dapat pengetahuan. Alim. Nah. Tak jawi ke alim. Tetapi bila kita alim dengan Arab, maka lebih mendekati kepada memahami lebih jelas pada Quran dan hadis. Nampak? Kerana Quran dan hadis itu Arabi.